بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbih wa man sar ala nahjihi wahtada Wa wastanna bi sunnatihi la yumiddin am mabad. Yang dihormati Fadhil Ustaz Zamri selaku pengacara dan juga imam Masjid At-Tarbiyah muslimin dan muslimat para jemaah hadirin yang terkuasa sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 19 lah kita uh, Rabiul Awal 1445 bersamaan dengan 5 hari bulan Oktober 2023 kita dapat mengadakan majlis mengulang kaji sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para jemaah sekalian, kita ni kalau bab Nabi dia sebut sirah. Kalau sejarah orang lain dia panggil sejarah. Apa sebab Nabi orang panggil sirah, orang lain sejarah. Sebab dia nya kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ni kita nak belajar peribadi yang Allah suruh kita ikut dia. Orang lain kita tahu sejarah ya. Sejarah Firaun, sejarah British, sejarah Napoleon. Nah, ha, itu dia panggil sejarah. Dan tidak disuruh ulang pun, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada cara dia bangun, cara dia tidur, cara dia makan, cara apa semua sekali. Ha, dia, tapi manusia ni bab Nabi makan dia dia ambil berat. Bab pakaian Nabi bak bersiwak berat tapi bila mari bak undang-undang hak -undang nabi bawa atau apa nak jadi ha oh, dia kata oh, ini tak lihat ni ha ni tak, tak tidak sesuai lagi dengan negara kita menasabah ke tak menasabah kita kata ini di antara ayat pelik dalam dunia ni hak kecil-kecil tu dalam bak makan minum dalam bak bersugi dalam bak apa kita terima tapi bila mari bak perundangan Islam ha oh, ni tak lihat kenapa kau british juga ha kita kata itu di antara keajaiban dunia yang ada zaman kita hari ini para jemaah sekalian. Jadi alhamdulillah ana jumpa sebuah buku yang cantik. Nama dia Tahzibus Sirah. Tahzibus Sirah ni kalau tak pernah kita tengok dalam tu dia lebih kepada macam fakta sejarah. Bermula tahun yang pertama, tahun yang kedua, kemudian dia buat barang-barang uh, hak nabi, unta dia nama berapa? Uh, uh, donki hema dia pada nama nama dul dul ha kita tak je jumpa lagi tak nama dul dul pedang dia ada berapa bilah, rambut dia berapa uban ni dalam kitab ni Si, kitab ni ditulis oleh al imamul hafizun nawawi rahimahullahu taala jadi bila kita kata mari bulan rabiul awal ni semua orang ada cakap tentang maulid nabi tentang sirah nabi jadi kita kempen supaya tuan-tuan dan puan-puan ambil sebuah buku kalau zakat 190 ni Hai eh, bukan 190 100 muka surat ni Berani tak berani baca Kalau kita bawa mari Ar-Rahikir Maktum ha, ha, 500 muka tu Pakai tengok saja tu rasa nah. Tapi kalau mari 100 muka ni Orang panggil berani baca Sebab pendek Jadi kita ambil orang ni kita baca Balik rumah baca ambil anak panggil duduk sekali Ambil cucu mari duduk sekali Mai kita kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada awal sehingga Nabi kita wafat. Dan beberapa ciri-ciri keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada dalamnya Penulis asal dia Al Imam nawawi seorang tokoh yang sangat hebat dalam dunia Islam ni. Imam Nawawi ni dia punya jihad, dia punya orang panggil menyebarkan ilmu, siapa mereka dia tak sempat nak kahwin. Dia kata si bini tak ada. Lagi orang yang tak nak dengan orang yang tak, tak, tak sempat ni Berbeza sangat Dia punya jarak dia ada Kenapa tak kahwin? Tak siap lah Imam Nawawi oleh kerana terlalu sibuk dia Dengan dakwah dengan jihad Sampai mereka dia tak sempat kahwin Tapi Allah Ta'ala panjangkan umurnya Allah Ta'ala ramaikan zuriat dia Sampai hari ni tuan-tuan gila mana pun Kalau ada majlis ilmu Bunyilah Qalan Nawawi rahimahullahu Ta'ala Kita ada anak ramah ni pun Belum tentu lagi anak kita doa kita Nah, lepas pada kita mati takut berbuat hari tobat tu itu, senyap. tengok Allah Taala bagi berkat kepada dia. Jadi kita ambil kitab ni, cuma kitab ni panjang. Anak kempis supaya tuan-tuan baca ya kalau kita nak baca semua memang memang panjang. Tapi kita pilih malam ni satu tajuk. Tajuk yang terakhir dah. Ha ni hak terakhir ni tambahan sebenarnya, tambahan daripada kita supaya orang panggil sempena dengan majlis kita ni kita ambil hak, hak akhir sekali. Hak depan tu kita nak tuan-tuan baca. Ha, kalau tak faham tanya. Nah, ha, tak payah. saya tak faham ni ustaz. Ustaz Zamri ada kata tanya dia. Nah, ha, kalau nak kita tanya sungai dia ni jauh, -jauh pula dia tu. Ha. Jadi kita ambil hak muka surat 102. Kia lalu malam ni. Ha. Kalau baca awal dia kata kena mari pula. Jadi kita toh ekor ni pakai pakai kia jadi selalu dah. Lah. Jadi buat tuan-tuan boleh ambil kita ni siapa dia berminat. InsyaAllah mudah-mudahan kita boleh baca dengan keluarga kita baca dengan anak-anak kita supaya ilmu yang ada ni sekurang-kurangnya kita kata setahun sekali kita khatam sebuah buku yang menceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan pula malam ni malam malam jumaat. Kita kena ingat, kena buat satu orang panggil satu kata-katalah. Bila mari malam jumaat kita sebut lagi. Ingat jumaat, ingat apa? Allahumma salli ala Muhammad ingat selawat. Jangan dulu lain. Eh. Ingat jemaah sengih suka. Tak. Nah. Mana malai jemaah tu? Tak. Nah. malai jemaah ni malai selawat. Jadi kita kena perbanyakkan selawat. Setiap kali anda sebut je nama nabi, tu orang tersambuh lalu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu selawat. Sekurang-kurangnya so, kita nak sebut 200 atau 300 kali. Jadi apa bahawalah kita panggil ayo kaya ke miskin kita? Kaya lah. Sebab itulah, di antara hadis yang Nabi kita sebut, iaitu kelebihan hari Jumaat ni, amal Jumaat ni, Nabi kata, fa'akthiru, perbanyakkan selawat ke aku, sebab selawat yang kita selawat ke Nabi SAW ni, akan sampai ke, ke Nabi SAW, walaupun Nabi duduk di Madinah. Zaman dulu, kita duduk mikir, lagu mana nak sapa ke Nabi? Tak? Nah. Kita duduk Malaysia, Malaysia ni kalau naik kapal terbang berapa jam nak pergi Madinah? 8 jam. kapal terbang direct kalau kena transit pula 12 jam tak sampai lagi. Tapi Nabi kata fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Selawat kamu ni akan dibawa kepada aku. Bila mari sampai kita hari ni, para jemaah sekalian, ini yang kita kata lagi tinggi teknologi, lagi kuat ilmu sain, lagi kuat hujah Allah Taala ke atas kita jadi bila kita tengok lo ni dia panggil ilmu WhatsApp anam gura lah kita kata lo ni ada mazhab baru nama dia mazhab wasafi tidak ada grup wasafi belaka lo ni orang tua pun nah api benda dia poh dalam tu Allah kadang-kadang sobat telefon orang okay. dia dia jumpa dia poh belaka ada email nah jadi cep kita tulis email sini, tahu kuasa sini, siapa ke wujud dunia? Apa salahnya? Dengan kuasa Allah SWT kita selawat ke Nabi SAW sini, Allah malaikat bawa kepada Nabi secara automatik sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita mengatakan itulah kelebihan yang besar. Jadi sebagai kita mukadimah sikit, lepas kita nak khatam kitab, tuan-tuan buka terus di muka surat 102. Kalau ada kitab tu buka yang ada di alam maya pun ha, ada kitab ni yang ada kitab le, tahzik sirah ni saya lah buka muka surat 102 kita ambil belakang dia kata kenapa tak ambil depan <laughs> Insya Allah hari Sabtu ni Ana akan baca kitab ni daripada awal sampai ke zuhur daripada subuh kita panggil hari pondok sungai Duri yang berselawat kita baca kitab ni awal sampai ke ujung tuan-tuan hak tak boleh pergi tengok di alam maya Ha, kita boleh ikut insyaAllah Ya, sepagi banyak jam gitu daripada pukul 9 sampai ke zuhur lebih adalah 4 jam hotel lagi tak ni insyaallah yang kita nak ambil sini ialah tanda bukti kita ni cinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis nabi kata lau yu'tan nasu bi da'wahum ladda'a nasun dima arijalin wa amwalah kalaulah semua orang dakwa kita pergi belaka orang akan dakwa macam-macam dia pergi depan rumah kita, dia kata dakwa rumah dia. Dia pergi ke dalam kebun kita, dia kata ni kebun saya. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Siapa dia dakwa, buat mari keterangan. Itu dalam Islam. Zaman kita hari ni dak. Siapa dia dakwa, orang hak kena dakwa kena bukti. Nah, dia contoh dia ambil gambar ke apa benda letak, ini buat tuduhan. Kalau tak betul, saya la bukti ke tak betul. Ini sudah terbalik dunia hari ini tuan-tuan. Terbalik ke tak terbalik? Hak Nabi kata, orang yang mendakwa kena bawa bukti. Kita yang yang didakwa, kita boleh nafi kata bukan. Wal yaminu ala ma ankar. Kita bersumpah kata bukan sesat. Lah <laughs> ni jangan main. Kalau orang tuduh kita, kita kena bukti. Kita tak bersalah. Nah, itu dia panggil sudah terbalik. Dunia nak ni lagi itulah tuan-tuan. Dia mudah terbalik dah. Jadi pada sekarang ni kita nak tunjuk bukti kita cinta dan kita sayang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam payah ke mudah kata insyaallah 10 bukti tuan-tuan dan puan-puan mampu untuk melakukannya bi iznillah azza wajalla oi oh, dia kata banyak ustaz Abu Anas 10 nah eh kita tak tinggi target kita ni kena tak tinggi kalau kita tak rendah boleh hak rendah pakai jadi dah masa tu dia kena tak besar ni ada orang okay, mari bawa anak dia dia kata saya ni orang oh, sini anak nak suruh jadi ustaz kata hei tak betul kena jadi macam hak lebih tinggi ni ulama-ulama besar ni mana kalau boleh boleh rendah pun kita kata tinggi tu nah ni kalau tak saya kata boleh hak rendah lagi berasa besar dah kita jadi kita kena letak tan tanda cinta kita kepada Nabi SAW ni tanda yang tinggi supaya apa supaya kita dapat mencapai sebanyak mungkin tanda-tanda kita ni mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kita syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita semua ni bila bangkit di akhirat esok di antara pertama yang kita akan cari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk minta syafaat supaya selesaikan masalah kita di akhirat. Belagak beribu tahun. Baik, bukti yang pertama mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah dengan mencontohi dan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita jangan salah faham Kita kata bila kata nak beramal dengan sunnah ni Biasanya biasa eh? Apa ni Kalau kata nak beramal dengan sunnah Kita nak tanya siapa dia dulu ni, ha, ni. Ayah kita nak baca apa ni Berapa dia nak napok lepa lah kita kata kalau nak beramal dengan sunnah. Gapo dia hok kita duk jawab dulu mula-mula. Eh. Mai sunnah. Ha. Wajib hijab pula. Kalau kata saya nak beramal dengan sunnah, apa dia? Tak berani mana orang sini nak Kau orang jawab. Alik ni? Maya jemua. Oh. Kekah maya jemua. Oh. Baik. Lagi? Selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Lagi? Berdakwah. Tiga. Ha, ada yang jawab lagi? Ada hak basic bini dua. Ha. Ah, mana marah dah tu? Mana Ustaz Zain marah dah betul. Tak sebut nasi ni ni. Oh dia tak tahu. Jadi seolah-olahnya mana kerja Nabi mari ajar tu ya. La, kita kata hak tu hak sampingan dah. Nah, jangan salah faham. Bila kita kata nak cutuk ikut Nabi, orang yang benar-benar mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mereka yang mengikuti Rasulullah secara zahir dan batin. Tadi doa, doa tadi. Pahal ke doa tu email doa tadi. Allah marzukna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Enggak apa lagi? Awalan wa akhiran. Enggak apa dia makna dia? Maksud dia, kita doa saja tak tahu. Allah marzukna mutaba'atan Nabi. Ya Allah rezeki kepada kami boleh ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan, yang zahirnya yang batin. Hak zahir batin ni kita tafsir cara kita jangan tafsir cara ajaran hak ajaran pelik. Nah, ini ajaran peliknya yang mai. Dia kata Muhammad Zohir, Muhammad Batin. Muhammad Awak, Muhammad Akhir. Allahu Akbar. Ajaran itu tak mati-mati loh ni. Belum mati lagi. Muhammad Awak, Muhammad Akhir ni. Dia panggil hak pondok buat pokok batin ni. Ya. buat, buat hakikat insan. Ada. Allahu Akbar. Kalau kita sebut nama, tuan-tuan kenal belaka. Ana waktu tu nak kata mudah muda benar dak lah. Buk, boleh buat kereta dah. Anak bawa kereta mak gigi pada sungai tu ya, eh. nak pergi ke Dewan Zoo tu, perhimpunan di situ. Sekali dengan arwah uh, ponik Nak nasihat kepada salah seorang eh, daripada pelopor ajaran Muhammad Awal Muhammad Akhir ni. Muhammad Batin Muhammad Zahir ni. Dia memang kenal kali. Ada buku dia, Hakikat Insan. Pelik lah kalau tengok buku tu. Tak. Nah, hak kita kata awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan maknanya kita nak ikut Nabi, hak zahirnya kehidupan biasa ni. Makan minum kita, perjuangan kita ikut Nabi. Hak batin, maksud hak batin di sini Iaitulah ilmu tentang perkara-perkara akhlak yang mulia, ikhlas, sabar, redha, itu dia panggil ilmu yang batin yang kita tak nampak. Kita ni siapa dia tahu kita ikhlas tak ikhlas. Ada orang yang tahu? Eh dia tu semaya, sana saya tak ikhlas. Boleh kita tunjuk orang? Tak boleh tunjuk. Kita sendiri pun kadang-kadang duduk mikir, aku ni ikhlas kodok ni. Tak ada. Kadang-kadang dia mari juga lah. Hai. Berasa kita dah terbaik ni ni. Orang lain tu, lima jirat sebelah rumah. Tak mari masjid belakang tu. Ha, aku nak agak ni. Kita hak mari ni. Ha, beras, dia mari, mari dok sekali-sekala. Dia panggil khawatir, lintas hati. Mari tak mari lah juga dak. Allah, mujulah aku. Alah Allah tak ada biji Kalau jadi buat tu tak dia apa. Ha ini kita bercakap. Cuma bila mari dia panggil khawatir qalbiya, lintasan hati, kalau dia kacau kita, kita potong lalu. Astagfirullahalazim. Itu tak merosakkan ibadat. Tapi kalau kita sengih juga, hai. Sengih juga orang panggil melayani perasaan, ha itu yang jadi rusak. Jadi kita kata awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan maksud zahir yang batin sini iaitu amalan-amalan yang zahir maksud yang batin sini iaitu amalan batin dia panggil amalul qulub amal yang berkait dengan hati. Kita dalam amalan kita ni dua sama ada zahir atau batin. Bah satulah bila kata nabi kata bila kita nak solat Rasulullah sallallahu alaihi sebut dia kata dia kata at-tuhuru syatrul iman. At-tuhur syaturul iman. Maknanya bersuci itu separuh daripada iman, separuh daripada solat. Sebabnya kalau kita tak ada taharah, boleh solat tak? Tak boleh solat. Jadi ya, kata ada lah ni satu ajaran diajar ketika darurat. Waktu naik kapal terbang nak pergi haji, dia panggil solat hormat waktu. Ha, tu kita belajar kata ajar solat hormat waktu ni. Kalau tak belajar tu lama dah pergi haji tu kalau nak pergi haji baru-baru ni panggil solat hormat waktu. Ada belajar. Lagu mana? Dia dia kawan-kawan ni jangan tanya. Kalau tanya payahlah nak jawab dah. <laughs> ah dia macam tu je gitu. satu lagi top sai nak kawan-kawan jadi itu Ime. Eh kata demo kalau nak akad nikah jangan tanyalah kau pengantin nyaiung. Dia suruh baca tahayyaklah, suruh baca kunuk. Ketak ketika tu nak baca mana ni tu kunuk untuk tak ingat teh foto kau ustaz ya jangan ditanya kau sih nah, pasal tu. jadi kita tanya nak suruh nak suruh mudah ingat kan? nah. jadi kita kata jadi para jemaah sekalian itu dia panggil contoh kepada nabi SAW sebab apa kita contoh dengan amalan nabi kita buat ada benda payah nak buat ada perkara mudah yang sangat-sangat contoh yang paling mudah sekarang ni nak jaga solat nak jaga solat berjamaah. Payah ke mudah Negara kita bukan negara komunis. Seperti negara Cina. Bila-bila yang nak pergi masjid boleh. Allah SWT pula dengan maha kaya. Yang maha bijak sana. Dia buat syaitan. Jin. Hantu. Tak nampak. Siapa dia akan jadi tengok jin. Ha. Pernah tak lay hidup ni, hok kita nak takut ke hatu ni, pernah jumpa dengan hatu. Aja tengok tak kacik? kita tanya ada dia gali kubur dia tak jopo. ada jumpa mayat ada dah tu tu lah tu lah jumpa tapi hatu tak ada tuan-tuan bayangkan kalau lah jin ada kita nampak senang kau nak pergi masjid kalau dia jelek mata hera. nak gimana ha rasa kau nak kelik Kalau tak celak ni pun tak tak gigi masjid nak Kala, kalau jelek, pula kau payah jadi kita kata itulah maha kaya Allah Taala dia buat makhluk-makhluk ini tak nampak jin dengan malaikat ada juga orang kata apa gak sibuk dia sibuk dengan malaikat eh kita ni kena tahu kita dengan malaikat ni sangat rapat Learning ni, ada malaikat tak majlis kita ni ada masa tu dah kalau kita pergi ceramah tak ada orang banyak tiar pada orang kita jangan bimbang malaikat penuh macam kita tak nampak eh? Tapi tak ada lah kita bila nak ceramah tuan-tuan dan puan-puan para manusia dan malaikat tak payah sebut. Dia mari tu dia dia ikut kita ya. Ha, baik. Apa lagi yang kita kata mudah nak buat? Solat. Tutup aurat ni payah ke mudah? Nutup aurat. Eh? Siapa dia kata tak payah? Mana jawapan? Tak dengar. Payah ke mudah? Tak payah tapi tak buat. Ah, itu masalah kita ni. Tak payah tapi tak buat ada. Di antara perkara yang ana rasa payah nak sebut. Mula-mula kita balik dulu sekali dengan ustaz Yi kita ni. Dia panggil panel dakwah. Ingat tak? Panel dakwah ni kita kemukakan di antara cadangan-cadangan. Di antara cadangan yang kita naknya memperkasakan kepahaman masyarakat tentang tutup aurat. Eh dia kata orang tahu belaka tutup aurat ni wajib. Aku kita tanya hak tutup aurat. Wajib atau wajib tutup kepala? Wajib. wajib. Tapi dia, dia tak dia tak buat. Ah tu nak, kata lagu mana? Itu mazhab gapo lagu tu. Tahu tak buat. Ini kita kata ini di antara perkara yang payah manusia ni. Kalau yang tak tahu sungguh senang kita aja. Ni sehari dua ni sibuk Sampai peringkat keluar dalam titah ucapan ya tuanku nak isu enakman undang-undang kerajaan negeri Kelantan tentang penjagaan syariat bukanlah kata nak kerakang yang hudud lagi nak jaga beberapa perkara undang-undang telah dicabar di mahkamah orang putih siapa dia yang cabar? orang KP Eh? orang kristian yang mari daripada british cabar dia anak orang islam juga cabar siapa anak waktu bit, satu kata-kata Orang kata dalam dunia ni ada tujuh benda ajaib. Tujuh ke? Oh. Benda ajaib di dunia ni berapa ada? Tujuh. Kita kata hak yang kelapa ni. Anak-anak orang Islam mencabar undang-undang Islam. Kau tak boleh tak yang kelapa tu. Boleh tak? Logik atau tak logik? Kamu mana sabar? Kalau orang bukan Islam lawa, kita kata tak apalah dia bukan Islam. Tapi kalau orang Islam lawa juga, itu dia benda ajaib yang kelapa di dunia ni nah no. tujuh tu cari sendiri lah dia benda tapi kita nak sebuah ayat kelapa ni inilah dia tak ada benda pelik yang berlaku baik pada jemaah sekian. kita kena ikutlah apa saja dari sudut amalan kita dari sudut bacaan kita dari sudut gerak geri kita bukan payah kalau orang kata ikut sunnah Nabi payah kita kata orang itu tidak belajar sunnah hak Nabi aja mudah mudah sangat-sangat tapi kita pergi buat payah tu pasal apa? Baik. saya tak habis lagi ni. Nak isyarat ni tak? Kita ambil kita ambil yang kedua. Tengok muka surat 105. Tanda yang kedua banyak mengingati dan menyebutnya kerana orang yang mencintai sesuatu tentu akan sentiasa mengingati dan menyebutnya. Jadi kita kena sebut sentiasa nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Apa ni maksud sebut dia? Bukanlah kata kita berzikir dengan nama Nabi gitu Muhammad Muhammad tak kita buat lagi tu. Maksudnya mengingati kita makan ni, ah ha, ini cara Nabi. Pakai ya, ini jaya, gaya Nabi. Salah itu maknanya kita sebut apa perlakuan tingkah laku yang dibuat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga perkataan-perkataan dan bacaan dia itu dia panggil banyak mengingati dan menyebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada sebuah buku kecil buku ni comel ya, nak jumpa di Arab dan buku ni alhamdulillah setakat ni sudah berapa peratus negara terjemah nama dia Hisnul Muslim ataupun perisai muslim tu tengok pada perisai muslim ada tangan ni. cuba akak ada perisai ni. ha tu kecil dia tapi tuan-tuan kena ingat kecil saiz besar faedah sebab kita kumpul dalam tu bacaan nabi sallallahu alaihi wasallam daripada bangun tidur Sampai ke tidur pula Satu hari Lain ni anak tengah sedang mengajar Hari Jumaat malam satu di kuliah Di pondok kita tu kita Al-Azkarun Nawawi Kita Azkarun Nawawi besar Itu bahagian ni Satu bak Satu bak kita baca Kulasah dia nya tak lagi daripada perisah muslim Maknanya kalau kita piku Nak nak pikul Azkarun Nawawi itu memang tak terbaca lah besar Panjang Perbahasan jadi dalam perisai Muslim itu hak pendek ya. Jadi kalau kita nak sebut nama banyak Nabi SAW Kita kata ini bacaan Nabi Nabi baca waktu nak makan Bismillah Nabi baca naik kenderaan naik ni Nabi tak kata bacaan naik unta Dia kata naik kenderaan Itu makjizat Nabi SAW Kalau kita kata ini bacaan naik unta Payuh lah kita Tuan-tuan dan tuan-tuan dan puan-puan Ada atas dunia ini Berapa kali dah naik unta Ha? tak naik utak kata sekali abu waktu pergi di Arafah dulu tak naik oh naik ya. tak baca lagi tak ada Hap? maka dia tukar bacaan naik kenderaan mu naik lah apa daripada unta kereta kapal derba je bismillah subhanallah sakharana haza wa ma kunna lahu Mukrinin wa inna ila rabbina la munqalibun mudah ke sana Allahu akbar sangat mudah yang ketiga Tanda yang ketiga tu. Menyampaikan selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ni hari Jumaat. Kita kena letak dalam kepala kita, ingat Jumaat, ingat selawat. Kata belaka Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Para ulama hadis mengatakan bahawa bekah selawat tuan-tuan tanda bekah selawat bermula maghrib hari Khamis. Ni lah ni ni maghrib Khamis. Bila dia berakhir Maghrib hari Jumaat Bukan maknanya hari lain tak diselawat tak Kita kena banyak hari ni Bermula daripada Maghrib hari Khamis Sampai ke Maghrib hari Jumaat Tak seru hari jalan Duduk ya. dia dia Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Jadi kita bila sebut nama dia kita kata Sallallahu alaihi wasallam Kalau tak ada dia nama depan Kita kena kata Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala Ali Muhammad Payah kamu dah Eh? Mudah. Saya ke Nabi ke tidak? Nah, cuba tengok senarai. Minggu lepas daripada maghrib kami. Siapa ke maghrib jemaah? Berapa kata kali kita selawat? Ah, dia kata jangan duk tanya kak. Royak sudah tanya kan masih salah Kita ni para jemaah sekarang bila kita tak buat kira-kira kita pun tak tahu berapa. Air banyak Orang oh, nak banyuk tu berapa agak-agak 100 kali ada kedua 500 kali ada kedua Kita kena letak target Aku lepas Maghrib dengan Isya ni 100 kali Lepas Isya kan 100 kali Sebelum tidur 100 kali Lepas subuh Sekurang-kurangnya insya Allah Di antara Malaya Jemaah sampai Kepertian Jemaah Paling tidak biar kita ada 500 kali sehari boleh ke tak boleh? Allah. Ha, ada rah insya-Allah tak apa, -apa tu. Nah. Ha, minggu depan kena pakai ingat pula. Minggu depan pakai tulis lagi grup tu. Ingat Jumaat, ingat selawat. Jangan kurang 500 kali, 1000 kali ke tak? Dia tak ada bilang eh. Cuma kita letak target. Bila kita letak 500, kalau jadi 5000 kau comel. Nah, 500 jadi 200 tak tak comel dah tu. Pasal tak sampai target. Nah, jadi nak selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ni jangan kita akan jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak terdapat dalam hadis Nabi sebut wa ana faratukum al haud, aku tunggu mu di tepi kolam aku. Nabi janji beberapa orang sahabat mengatakan bahawa dia akan tunggu kita di di akhirat esok di tepi kolam. Siapa dia siapa kolam Nabi boleh minum, dia tak akan dahaga lagi di akhirat itu sampai masuk dalam syurga. Eh orang di syurga dahaga ke? Tak. Dah. Dalam syurga dia makan, dia minum, bukan kerana lapar, bukan kerana dahaga, kerana at-tanaum, kerana menikmati hidangan yang disediakan oleh Allah Azza wa Jalla. Tak apa lagi. Tuan-tuan kena ingat di syurga esok makan banyak, makan sedap, tak ada tandas. Ah ha, itu tak pelik sekali. Makan sedap tak ada tandas. Kau tandas lah ni jadi kau satu wera pula. Tempat comel orang okay, pakat okay. lagi. Nak gimana tu? Lagi tandas. Kita pergi tandas tu sebab comel ke sebab darurat? Darurat kalau tak pergi berat kita tak? Maka di akhirat itu tak ada tandas. Waktu anak kuliah tentang syurga, ada makcik kita tanya, makcik. Makcik tua di pondok ni kata, tak budu ada kau di syurga. Allah kata saya Kata ada nama budu tu. Tapi dia tak busuk sepahala ni. Bagai-bagai busuk tak ada lah kau dalam syurga. Bagai comel ada. Dia Kata Ibnu Abbas dalam syurga esok Nama sama, hakikat tak sama Itu yang sebut Walah mitairin. Wafawakiha buah-buahan Walah mi Dia panggil laham burung, lagi burung tak, Tapi itu bukan sebuah lagi burung kita sini Buah-buahan Kalau kata pisang, bukan macam pisang kita duduk tebal pokok ni nah, Jadi kita nak tahu lagu mana Kita berusaha lah sebaik mungkin Biar kita boleh masuk dari syurga Lepas tu baru kita tahu kalau lagi tak masuk, tak usah duduk cakap. Baik, para jemaah itu baru tanda yang ketiga kita berselawat banyak ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, kita kena menyebut keutamaan. Ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemuliaannya serta sifat dan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah buku besar, buku ini nama dia Syama'ilun Nabi. Syama'ilun Nabi ini dia sebut apa ni kepribadian Nabi cara dia berjalan rambut dia ekal apa ni warna uban dia ada berapa berapa orang semua dia sebut belaka dalam kitab kita ni walaupun pendek ada sebut benda-benda yang tadi kita mengatakan Imam An-Nawawi rahimahullah taala dia buat khulasah dalam kitab kita ni uh, kitab yang kita baca ni khulasah uh, ringkasan kepada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita kena sebut Nabi kita ni dia ada keistimewaan dia panggil khasais Tuan-tuan nak tengok ciri keistimewaan boleh tengok dalam muka surat belakang tu. Dia tulis keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada muka surat berapa tu? Ha, ha ni, daripada muka surat 71 sampai ke muka surat akhir kita ni. Sampai 100. Itu dia panggil khasa'is. Ciri-ciri keistimewaan. Ciri keistimewaan ni banyak. Kalau tuan-tuan nak hak ringkas mudah ada sebuah buku nama dia Bidayatul Sul fi Tafdhilir Rasul. Buku ni anak terjemahkan. Penerbit buat tajuk 41 kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatasi para anbiya. Bukan nabi banding dengan kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam banding dengan nabi-nabi lain. Kalau kita tanya tuan-tuan dan puan-puan, berapa ramai bilangan nabi daripada Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Berapa orang? Ingat molek. Kalau tak ingat pasti dekat yang belah. Ha, gurah ni dah. Budak pasti ingat. Ha, kalau tahu kalau, kalau tak ingat malam ni balik, ada cucu dengan je pasti. Ada bagi coklat dia. Kata muraya aku malam ni berapa bilangan nabi? Bilangan rasul berapa? Dalam kitab lama, kitab jawi lama dia kata bilangan nabi seketi dua laksa Orang yang ngaji pondok lama dulu kita yawi ni tahu seketi dua laksa empat ribu. Jadi apa? Aja kata seketi dua laksa empat ribu. Ah tak ada ni. Hak. Eh? Tak tahu. Ha selasa seratus dua puluh empat ribu. Seketir dua laksa tu dua puluh Empat ribu Jadi ha, dengar Eh hey, bahasa orang lama-lama jangan ha, kita, how, how kau Kita Kau rasa tak lama mana kita ni Kalau ni puluh kata tu dia ingat dah Seketi dua laksa empat ribu ni tak ha, Macam orang jaga dengar Bila ni berapa? <tuh> eh Tiga ratus ha, Tiga ratus tiga belas Ada setengah riwayat tiga ratus lima belas Dua puluh lima Hak sebut dalam Al-Quran Baru 25 Daripada 25 Dia panggil Ulul Azmi Minar Rasul Berapa orang? <tuh> Ulul Azmi berapa? 5 <tuh> orang <Lima, kaya>. Siapa? Ha, <tuh> <Awla> kaji, semua orang Berapa? <tuh> ha. Nuh lagi Ibrahim Musa Isa <tuh> Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingat tu yang terakhir sayyidul anbiya wal aulabani wal, wal mursalin nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi sebut dalam hadis ana sayyidi waladi adam yaumal qiyati malafkhrah dalam hadis dalam buku ni tuan-tuan boleh cari di kedai 41 kelebihan nabi sallallahu mengatasi para nabi yang lain itu dia panggil khasais itu semua tu daripada riwayat yang sahih riwayat lain hak campur, campur ada sebuah buku nama khasais al mustafa ada 250 kelebihan Nabi Tuan-tuan baca ya dalam buku kita ni Daripada muka surat 70 sampai 100 Beberapa ciri keistimewaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Mengatasi para ambiak yang lain Dia tidak banding dengan kita tuan-tuan Dia banding sama-sama dia Yang kelima bersopan santun dan beradab dengan Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam Ini kita ingat sama ada dalam menyebut nama atau memanggilnya bila kita sebut nabi, kita kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda nabi. Maknanya orang tak panggil nama nabi ni macam kita panggil pokcik cik kapur kita, jangan. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Quran Allah tak panggil nabi dengan nama. Cuba cari dalam Quran, ya Muhammad, ada ke tak ada? Tak akan ada. Nabi lain semua dia panggil dengan nama. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Ya Nuh ihbid bisalam. Ya Ibrahim qad saddaqtar ru'ya. Apa lagi? Ya Musa. Semua nabi lain dia panggil dengan nama. Ya Musa, Ya Nuh. Tapi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kata ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Itu di, itu di antara tanda-tanda ciri keistimewaan dan Allah nak ajar kepada kita supaya beradab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh dia kata ada, ada dalam Al-Quran ke Muhammadur Rasulullah. Ada tak? Wa ma Muhammadun illa rasul. Ada. Tapi dia tak panggil. Yang kita kata tadi tak ada ia ya depan. Ya Muhammad, ya Muhammad tak ada. Apa itulah kalau kita selawat jangan dia panggil ya Muhammad ya Habla. Allah Taala tak panggil nama nabi dengan nama dia, dia panggil dengan gelaran, dia panggil dengan jawatan. Bagi itu dia panggil uh, betapa Allah nak ajar kepada kita supaya bersopan santun. Hari ni anak bimbang tuan-tuan. Bila kita pergi Madinah, nak waktu nak ziarah Raudah, pasal dia. Ni kau, tahu-tahu hal lebih muslimat ni. Bila dia buka pintu, nak pergi ke tu nyam tepi kalau orang Arab Mesir dia panggil main lidah tu hok kelok kelo banyak macam ada kahwin tu gagal riuh dalam masjid nabi hey kita kata kalau nabi ada lagu mana lah ni tak boleh mari masjid dia rasa kita ni pun bela-bela lagi ziarah nabi nah assalamualaikum so, tangan duduk selfie belakang eh hey, kita buat kalau nabi ada kalau nabi ada kita buat dak perangalah gitu pasal apa Nabi kita dihormati hayyan wa mayyitan ketika dia hidup ketika dia wafat semuanya dihormat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan hidup main buat lagu tu buat live depa kubur Nabi lah macam-macam konten -macam, dia panggil konten sekarang ni budak-budak satu mazhab baru ni dia panggil mazhab TikTok ha suka gitu. apa ada TikTok juga ha, dia kata ustaz ada juga tu tak kita budak-budak buat pasal dia kata kalau kita buh itu ni video dalam TikTok ni ramai orang-orang muda ikut. TikTok bertiktok lah kita. Tapi TikTok jangan ada buat benda pelik lah Di depan Nabi nak buat TikTok. Kita kata beradab. Pada itulah bila orang nyanyi laukana bainana alhabib. Kita ah, sangat tak sedap. Ustaz boleh kali. Eh, kalau dengar lalu benar. <laughs> kalau Nabi ada bersama kita, tuan-tuan kena ingat kita kata alhamdulillah kita jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata alhamdulillah. Kalau kita hidup zaman Nabi, kita tahu lagi hidup mana. Sekali Abu apa ni Abu Jahal buat mari projek, takut kita sekali dengan dia. Ha. Nah. Ah. Alhamdulillah learning. Walaupun kita jarak di antara kita 1400 tahun, tapi alhamdulillah kita cinta kepada Nabi, kita sayang kepada Rasul, kita ikut sunnah Nabi SAW bila bila disebut tentang Rasulullah semua orang saya belakang. jadi kita kata Alhamdulillah kalau hidup zaman itu tak tahu lagi berapa ramah orang hidup zaman Nabi tuan-tuan tengok dalam buku ni uh, dia panggil keluarga Nabi anak-anak dia pak saudara dia bagi tiga Hak sayang ke Nabi sungguh Hak lawan Nabi Yang Pertengah-tengah Hak masuk Islam, Hamzah Mula-mula sekali, kamu dia ambas pak saudara dia. Hak tak masuk Islam tapi jaga dia. Apa nama? Abu Abu Talib. Hak lawan terus siapa ke mati? Nama apa? Pok saudara dia hak lawan dia siapa ke mati? Nama apa? Nanti kita tanya Ali ni kau-kau. Nama apa? Abu Lahab. Ha, lagi? Ali ni Abu ke apa? Eh? Abu? Abu Jahab. <tuk> Apa <tangan> dia? kita nak dengar tu benai. Abu Jahab bukan pot dagang dia. Pahal ni dilik kalau ada orang mari ceramah tu je tak bukan Abu, buka. Abu, buka. Abu Jahab. Abu Lahab pot dagang Nabi. Abu Jahab. Abu Jahab bukan pot dagang. Orang Mekah. Tapi dekatlah orang tak bukan tahu orang Skapo. Orang Skapo. Hok lawan Nabi betul Abu Lahab. Hok bela Nabi sungguh Hamzah. Awal lagi. Hok jaga Nabi tak Islam Abu Talib. Pokok dia Abu Laka. Nah, biasa Arab ni Abu Abu dia ada nama. Abu Talib tak ada. Jadi, hok tak tahu ada lagi. Hok senyap tak tahu bukan apa. Nah, kita tengok berapa orang pokok okay? zakat. Itulah dia rutin hidup manusia ni begitu. Patah telah bila kita tegur benda maksiat. Benda mungkar orang mari buat, kita tegur. Oh dia kata ustaz ni tak berhikmah. Pasal tu orang marah dia. Eh, kita cakap tengok kiri kanan dulu. Orang yang paling berhikmah dalam dunia ni dalam dakwah siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila bercanggah dengan buah-buah kuris, kena marah tak orang nabi? Kena marah. Sebab mereka ada orang mari salat jazur, peguk lumpuh unta gitu, tampuk atas belakang nabi ketika nabi tengah sujud. Ana kata apa? Jadi kita kena tolak situ. Mahu kita kena beradab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara beradaknya dari sudut panggilan kita dari sudut kalau kita kata hak niat sunnah nabi kita akur tuan tu baca kita mesti ke hadis baca sini kita mesti ke hadis eh lama-lama dulu kali baca dah cuba tengok dalam mukas jilid yang pertama bab yang ketujuh perkara-perkara yang membatalkan syahadah yang merosakkan syahadah dia kata apa contohnya bila kita makan nasi kita sudah makan Nabi aja, tidak jilat jari. Ada orang sebelah kata, "Hei, ye, yeah, apa kucing?" Kita kata sunnah ni, sunnah apa kucing? Dalam kita mesti kah dia kata, "Kena mengucap semula" gitu. Okay, Sebab dia benci kepada sunnah. Ha, macam mai. Ha, apa tu kita kata? Kita kena menyayangi sunnah Nabi ni dalam segala segala perkara. Cuma kita kena belajarlah sunnah jangan kata, oh, "Nabi makan tiga jari." Dia tak makan nasi, dia makan roti. Makan nasi tiga jari, pas gelap tak habis pinggang. Ha, ini kita kena belajar lah. Ha, itu dia panggil sunnah ada cara dia yang tu sendiri. Anak sekali kena perli kau profesor-profesor. Tak juga cerita ni. Kau tak habis 10 pula lagi Tak habis, kita tunggu 42 pula dah. Ha. Jadi kita pergi dari satu sebuah universiti. Cerita kepentingan Ehyak Uturas kepentingan belajar kita lama kita jawi ni kita kita apa ni kita arah dia panggil turah lah lama-lama pekoh jadi waktu duduk makan tu kita makan dengan sudu makan dengan sudu bismillah ada profesor belah perli oh dia kata orang pun duduk makan sudu ha dan mau tak kena ore kata kita dia bagi aku kiri biasa kau yang model-model ni cak sini pui kita kata prof Alhamdulillah Nabi SAW tak larang makan dengan sudu kau dengan gerpu kau dengan kayu cocok oh. sepo Cina makan tu tak larang Coba Nabi kata ya ulam sammillah hei anak makan baca bismillah kul biyaminika makan dengan tangan kanan kul mimma ambil hod depan Nabi tak kata makan dengan tangan kanan tu dengan sudu kau gerpu kau stick apa-apa benda dia tak kata tapi kalau kita makan tangan kiri ada hadis lain Nabi kata la tak kulu bisimal fa inna syaitan yakul bisimal mu jangan makan tangan kiri setan tangan kiri jawab dia profesor lain bolah dia kuasa orang tua ni cari penyakit demo dia tu ha dia perlu dia kita makan dengan sudu rupanya dia makan tangan kiri kita kata setan makan tangan kiri tidak boleh nyakit, ya, jadi kita kata sunnah nabi tidak sempit tapi dia ada SOP ha, SOP Mau makan memakai dengan sudu dengan gerpu makanlah tapi tangan kanan Oh dia kata protokol Protokol sini sodu sini gerpu ke lagu mana Kita pun tak ngaji mana protokol ni Kita kalau pergi lah majlis persamaan apa Kita akan makan dengan tangan kanan Cara apa kau kira Kita orang sila ada SOP takut apa Kita kan ada takut eh protokol je Ha, ya, protokol gapo Ini protokol manusia buat kita protokol ikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan kita ni biar nampak ada kemuliaan dah <laughs> duduk dalam majlis dengan orang kafir takut lalu apa benda salah sekarang ni dia panggil selepas daripada berlaku W apa nama di dia mereka aku nak bong dulu WTC. Eh bukan kafir bila jogi tokol lawan WTC New York. Eh? Ha. Lepas pada tu banyakkan negara-negara Islam ubah cara sebutan. Tak boleh sebut dah kapi kena sebut non muslim. Ha. Non muslim, kapi tak boleh. Ha ni. Jangan main lah ni. Ada mazhab baru dia panggil tiga ak ni. Kita nak cakap pun takut. Kejap-kejap. Ha, ha. Surat sama yang marilah. apa benda. Eh. Marilah kita cari Nabi. Cari dan cari penyakit yang ke enam. Tengok lagi tak. Yang kena sentiasa berharap dan rindu untuk melihat dan berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun terpaksa membayar dengan harta dan keluarga sendiri. Mana kita nak rindu jumpa Nabi bila? Di akhirat. Di atas dunia ni nak jumpa lagu Kita sudah wafat, Nabi wafat Tapi kalau kalau Nabi kita nak bunyi mimpi boleh Cuma mimpi tu kena hati-hati lah Takut yang mengaku Dia kata dia mengaku dia Nabi Tapi sebenarnya karut tangan main Jadi adalah ciri-ciri Sebab tu di antara kelebihan kita belajar Syama'ilun Nabi Kelebihan Nabi SAW Sebab bila kita belajar kita boleh tahu Rupa dia lagu ni lagu ni lagu ni kalau mari orang yang pelik, dia ngaku jadi Nabi, ludah lalu bukan Nabi, nabi aku akitam me tidak lagu ni dan dia tahu itu pentingnya kita belajar syamailun nabi supaya kalau mari apa-apa benda khawatir ke kata dia ngaku dia nabi tapi bentuk dia bukan bukan dalam kita ada kita kata ini bukan ini ini palsunya kena ingat jadi kita akan berharap jumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam nabi beritahu nak dengar cerita ke lagi tafsirannya nak lagi satu hari nabi kita duduk di Dekatnya perkuburan Baqi. Dia sebut dia kata Allah Allah ikhwani. Allah lah jaga saudara-saudara. Sahabat yang ada dekat tak puas hati. Ya Rasulullah, alah nu ikhwanuk. Bukan ke kami ni saudara? Tu Nabi duk mengeluh siapa lagi? La. Nabi kata, "Bal antum ashabi." Kamu ni sahabat aku. Saudara aku ni orang yang mari selepas daripada aku tidak ada Dia beriman dengan aku walaupun dia tak tengok aku Kita ni masuk atau tak masuk? Alhamdulillah Masuk saudara Sebab kita beriman Kita sayang Kita ikut Sahabat tu lu tanya bagi pihak kita Dia kata Ya Rasulullah Kaifa ta'rifuhum Walam tarhum Bagaimana Rasulullah boleh kenal Sedangkan Rasulullah tak jumpa Lagu ha, kita kita lah ni tak apalah kita ada gambar nah, Kita nak pergi sini-sini Ni orang ni gambar dia Boleh check Lama Nabi bukan ada gambar Mana ada video Macam mana Nabi boleh kenal kita di akhirat esok Maka kata Nabi SAW Mu ni kalau kamu ada kuda yang hitam Duduk dalam kumpulan kuda warna putih Kenal atau tidak kenal Ataupun di dahi Pala kuda kita tu warna putih Mu kenal tidak kuda mu Kenal Maka Rasulullah SAW bagi tahu Begitulah umat aku datang pada hari akhirat esok Ghurran muhajjalin Mereka ni bercahaya muka Kaki tangan dia bercahaya Kesan daripada wudhu dan kesan daripada sujud Tuan-tuan nak suruh Nabi kenal kau tak sih? No? Banyak Sentiasa berwudhu kita ambil wudhu semua Setiap kali masuk tandas Buang air, wudhu Eh kita tidak nak solat ke ni Tak solat apa, wudhu pun ada Kelebihan jadi insya Allah mudah-mudahan ada tanda kita kita bangkit di akhirat esok muka bercahaya Rasulullah SAW kenal kita kita akan sampai pergi ke mana pergi mana pergi ke kolam insyaAllah jadi kalau orang rindu ke Nabi itu cara dia bukan rindu ke Nabi ambil gambar tepek dinding, gambar ini gambar apa ni gambar bagai-bagai Nabi tak tahu mari mana cerita tak usah so. baik kita pergi kepada yang ketujuh menyampaikan nasihat untuk beriman kepada Allah kepada Al-Quran dan juga kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya kita ajak orang, kita jangan jangan nak sahaja cerita ke Nabi ni. Kita kena ajak keluarga kita, ajak anak beranak kita, ajak keluarga apa ni masyarakat kampung kita biar pakak sayang kepada Islam, sayang kepada Quran, sayang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lagu mana kita nak sayang kepada Quran? Jumpa ha. Quran cium, gitu. Ha tak ada sebut lah habis warna Quran main duk cium ada ya. setengah orang kalau kalau pegang Quran cium bunyi dengan mulut ai kata habis warna mu maka kita kena belajar Quran dengan tiga cara tanda ni tuan-tuan kita kena belajar Quran dengan tiga cara tiga dimensi dia panggil yang pertama belajar baca dulu lah ni kita boleh baca ke tak boleh baca Quran boleh alhamdulillah kalau tak boleh baca kelas Quran ada masjid kita ni ada orang yang ngaji tak ada itu masalahnya Allah tu email kata pengurus masjid kata kalau lah ramah nak ngaji kita cari guru lagi masalahnya guru ada pun tak saya mengaji juga bukan masjid ni lain masjid lain eh lo ni yang berjumpa dengan orang tua-tua orang muslimah bila kita interview dia nak masuk kelas kena ngaji ikhra kata bapa makcik siapa gini mona ni kita beranak atau rumah orang Islam dengar tok nenek mengaji Quran ajak kecil siapa yang tak boleh baca dia sengih suka dia takut kita marah kita tak tak marah tanya ya ikra lah nak mana nah sekurang-kurangnya dia mati dalam keadaan dia menuntut ilmu mudah-mudahan dia boleh-boleh suka dia kata usah tak ada. kata kerja gapo beranak kata berapa anak tu 12 kata logiklah kalau budak-budak tino, budak-budak muda lah ni, tiga orang anak tak sebab anak dah. Dia janji awal lagi gawe dia. nak nikah aku boleh tiga orang ya anak, patut tak se. Nak ikat dah. Ngapa kata lagu tu? Nah. Jadi orang tua dulu 13, lima belas anak tak ada nak mengaji Quran dia kata. Belajarlah. Jadi yang pertama, langkah yang pertama kita dengan Quran belajar, ngaji dulu. Yang kedua kena memahami makna Quran ha, Yang kita duk sibuk sekarang ni Belajar makna Quran Belajar tadabur Quran Yang ketiga Lepas daripada kita belajar Kita kena amal dengan Quran tu sendiri ha, Kita kena beramal dengan Dengan Al-Quran tu ha, Jadi kita kena beramal dengan Quran Hanya kita Ini kita payah ni Nak beramal dengan Quran ni mudah ke payah? Nak beramal dengan Quran ni mudah ke mudah? Dalam bak ibadat insyaAllah boleh Dalam bab kahwin Boleh ke tak boleh? Boleh dalam bab undang-undang tadi. Kalaulah anda kata orang putih British mengatah ni. Kita nak musabakah Quran dia bagi kita wei. Bui ke tidak? Bui. Baru ni kita pergi ke seberang Thailand. Raja mari belagak maklu. Ha, kat cuba kita dia. Tuan, kita nak buat undang-undang Islam. Bui ke tak Tak bui. Ini yang paling payah sekali yang ditakuti oleh semua kafir di dunia apabila kita ada negara yang mengisytiharkan nak laksanakan undang-undang Islam kita kena kena berani. Ah tak apalah. Tak sudah ambil hak takleh. Leon ni kita ambil hak boleh dulu. Bab solat, bab puasa, bab zakat, bab haji, bab kahwin, bab muamalah. Muamalah kita hari ni tuan-tuan kata alhamdulillah. Kita sudah ada sudah ada panel-panel syariah yang membaik pulih sistem keuangan kita. Dulu kita ada insuran komisional. Lo ada takaful. Kau duk main komisional lagi lo lah ko? Takaful dah. Takaful. kerja kerja. Kerja apa ni cara kerja. KWSP. Kesatuan pekerja. Dulu tak ada tak ada pilihan. Lo ada pilihan. Hak syariah. Tukar ke tak tukar lagi? Tak apa nak tukar lagi? Kawan-kawan kita dalam panel syariah kata ramah lagi umat Islam tidak berpindah kepada hak-hak uh, patuh syariah. Dia kata ke apa? Hak patuh syariah ni Dibi dia rendah Ha Sedap juga ajak dia Dibi dia rendah Hak konvensional tu hak, hak Hak Apa ni, Hak tidak syariah Tinggi Jadi kita saya Tak si pindah Tuan-tuan ingat nak makan Lama mana kat kita Atas dunia ni ha, Jangan main Itulah di antara perkara Yang kita nak Laksanakan undang-undang Quran Cukup payah Dalam beberapa perkara Tapi Hak boleh kita buat Hak tak boleh kita tak buat Mana dah kita Maka yang ke-8 kita belajar Al-Quran tadi kita dah, dah bincang. Yang ke-9 mencintai orang yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sayang ke siapa? Keluarga dia. Dia panggil Ahlul Bait, keluarga-keluarga Nabi yang sahih keluarga Nabi yang beramal dengan sunnah Nabi wajib kita kena sayang. Tapi kalau hok mari mengaku keluarga Nabi, hanya pakat duk kaki je, kepala demo jangan. Ha, dia panggil skema ni ada belaka. Skema ke istilah lo ni. Kita pun mudah percaya lah puak kita Asal kau Nabi Marilah lah berapa Asal Nabi jadi belakang ya. Orang okay, keluarga Nabi Dia keluarga Nabi Dia ada nasab Sejarah tu nasab Ada keturunan dia Bukan buka, buka, senyap Orang -senya. Okay, boleh mengaku gitu nah, Jangan mudah-mudah Isteri Nabi Kita kena sayang Sahabat-sahabat Nabi Semua kita kena sayang Le ni ada satu kumpulan manusia Nama dia puak-puak syiah Khija dia Beribadat Kutuk keluarga Nabi Tengok dalam video puak dia tu sebut Abu Bakar Umar Uish, kita tak akan sebut perkataan dia sebut Aisyah ha, nah, jadi tuan-tuan kena ingatlah kalau kita sayang ke Nabi kalau kita ada jumpa dengan orang mengutuk sahabat Nabi kutuk keluarga Nabi tinggalkan ini bukan orang sayang ke Nabi salallahu. macam mana boleh sayang ke Nabi tak sayang kepada keluarga Nabi jadi kita kata benda yang ajaib benda yang pelik yang terakhir sebagai penutup Yaitulah apabila kita selawat Coba kata belakang Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad Kama salli ta'ala ibrahim wa ala ali ibrahim Innaka hamidun majid Tuan-tuan perasa kata Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad selawat kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga Muhammad siapa dia keluarga Muhammad dalam selawat keluarga nak keluarga nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara usah secara nasaknya, keturunan dia lah daripada Fatimah tu itu mari itu keluarga nabi tapi keluarga dalam selawat kita ni kata Imam Nawawi semua orang yang beriman yang ikut Islam itu keluarga nabi dalam dalam selawat jadi pasal satu kita kata kama sallallahu taala ibrahim wa ala seperti muslawat kepada ibrahim dan keluarga ibrahim sebab apa keluarga nabi kena macam keluarga ibrahim sedangkan nabi ni paling paling tinggi darjat sebab apa nah, maka di para ulama mengatakan bahawa keluarga nabi sallallahu walaupun setinggi mana darjat tak ada lagi nabi nabi kata la nabi ya ba'di tak ada lagi nabi selepas daripada aku kalau ada orang yang aku jadi lagi, nabi lagi tu orang tolu dan nama dia tu. melayu pun ada nabi kena Nabi Melayu. Tak sebut nama lah. Panggil orang tak puk sana gitu tu. Nah, Mengaku Nabi. Anak betul lah tengok berita masa tu. Dia kena dakwa di mahkamah. Pengikut dia paling ke wartawan. Hei, engkau. Nabi kau jamin kau masuk syurga. Wartawan kata dak. Nabi aku. Nabi Melayu tu lah. Sudah jamin aku masuk syurga. Allah. Kata mujulah wartawan ni Kalau kita pergi ke Yakmerob mu atau pala, dah kata. Tolong apa gini mana dia ni percaya Eh hey, manusia ni mudah percaya Sebab tu kata Imam Syafi'i rahimahullah Likul lisa kita tin lakit Setiap benda jatuh ada orang kutik Wak marilah ajaran pelik setakat mana pun Mesti ada pengikut ha, Kalau kita tengok Ini ajaran kerajaan langit ha, Terus sebutlah nama dia biar dia lah dia ngitu halah dia. dia, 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 dia. Kalau kata orang semak molek-molek dak molek, logik juga. Ni pelik-pelik gitu pun orang ikut juga. Ha, Patutlah kita kena bila kita cinta Nabi SAW mudah-mudahan Masa kita pun sudah tamat Nah, tanda kita kita Nabi Sepuluh perkara yang kita bincang ni Sembilan perkara dengan cabang-cabang ini jadi sepuluh lebih Mudah-mudahan tuan-tuan mampu tak mampu kita nak cinta Insya Allah. Jadi di antara yang kita nak cintanya Malah siap malah jemaah kita selawat banyak Hari lain pun selawat Dan kita kempen Supaya dia panggil kempen Masuk syurga sekeluarga Kata tahu sih Nak Lo ni kalau orang tanya kita, nak pergi syurga? Semua jawab, nak pergi belakang. Betul tak? Kalau soalan yang kedua, boleh tanya lagi. Nak pergi berapa orang? Nak pergi belakang. Anak, cucu, cicit, bawa belakang. Betul tak? Ah, sedap juga jawapan itu. Waktu pergi masjid, berapa orang? Ah, dia kata soalan yang tiga ni tagoh dulu. Masalah kita ni masjid kita ni besar. Besar kau kecil? besar ni tapi kalau kita semua ni buat mari keluarga sore ni ada lima sore ada sepuluh tak ada sepuluh saya tahu kita punggah dua kali mari penuh tak penuh majlis kita ni ha. jadi ni projek nanti usah je sambungkan ni projek masuk surga sekeluarga maknanya ada majlis ilmu kita pakai punggah bagi anak berana waktu semaya jemaah oh, kita pikul mari sekali hak semua ada di rumah tu Ramalah majlis kita je ya. nah. Ha, barulah kita kata nak pergi surga sekeluarga ni nak pergi nak ke surga? Surga, surga. Waktu pergi masjid? Ah. <gifat> Bini dia apa tinggal? So kena bawa anak nak. budak-budak zaman lo ni. Tuan-tuan jangan ingat. Bukan salah budak salah kita. Budak zaman lo ni zaman mana pun nama dia budak. Kalau ayah tidak didik, ayah tak bawa, jadi ke tak jadi. Pasal so, agak nak jadi. Lebih-lebih lagi zaman lo ni pula zaman zaman internet ni, zaman IT ni, Allah takut kita tuan-tuan. Cabar zaman lo ni bukan zaman dulu. Dulu senang, anak tengok TV cokoh, rama-rama, dua-dua. wah, pergi tidur pukul sebelah malam hari ni. Pang tutup tidur. Lah ni dia tidur sini, dia masuk dalam bilik, kau buka hak lain pula. Ni hak tengok sore-sore ni lebih bahaya lagi. Ni. Keracunan pemikiran anak-anak kita yang sangat dahsyat. Jadi kempen kita masuk syurga keluarga, maknanya kita jaga anak kita. Pastikan anak kita solat, baca Quran, witi, mari masjid bersama-sama, masuk dalam majlis ilmu bersama insya-Allah. Mudah-mudahan ada manfaatnya perbincangan ringkas kita pada kali ini. Jadi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin.